kan? Okay. Ha. aku nak interview seseorang yang boleh cerita pasal Junior Rally dalam Malaysia. So kita dengar apa yang abang ni boleh kongsikan kepada kita, okey? Bang, saya nak tanya. <coughs> rally ni kenapa dah tak ada dalam Malaysia ni? Okey, rally ni bukan tak ada kat Malaysia, dia masih ada. Peminat-peminat dia masih ada. Sekarang tahun ni juga kita dah ada event rally juga, event table dan tahun ni juga kita ada rally sprint lah. So rally tu walaupun pada tahun 2018 dah, dia dah terputus. Jadi dia dah bersama balik pada tahun 2024 dulu sekejap. Lepas tu 2025 ni dia dah ada setakat ni dah ada dua round gravel rally. So, jadi kalau kata terputus tu tak adalah terputus. Dah bersambung balik dah. Ha, selepas kata orang lebih kurang tujuh tahun kalau kita cerita Adakah uh, rally yang macam dulu-dulu Macam MRC ataupun MPRC akan datang pula Ada ada ura-ura lah macam tu uh, Setakat ni MRC uh, kita doang-doang akan, akan ada balik uh, MRC yang lama tu uh, orang ni Kita tak tahu macam mana Tapi sebenarnya kita dah ada MAM MRC yang baru uh, dia, dia dah ada bagi nafas baru yang dibuat pada rally of jempol kata siap saya pada awal bulan 8 dan awal bulan 9 uh, sorry bulan 8 juga dia buat di Sepang ah uh, iaitu collaborate dengan Mpos lah uh, jadi kata orang ni dua round ni dah berlangsung dan round seterusnya untuk rally gravel ni ada kalau tak silap saya bulan 2, 12 ni ada hujung bulan 12 ha ah, jadi ya yeah. rally tu dah kembali hidup dan sedang melalui proses uh, Hidup lagi lah Ya betul Okey Okey bang Saya nak tanya lah eh Saya sebenarnya Banyak benda saya nak tanya Jadi Masa yang ada ni Saya memang nak tanya habis-habis lah Boleh So Saya harap abang boleh layan Soalan okay, saya ni Sebab kita eh. bagi info kepada Penonton-penonton uh, di luar sana Terutamanya Peminat-peminat rally hmm. Yang baru Yang lama Yes orang nak tahu Tapi yang baru ni Mungkin orang Rasa macam Oh selama ni aku pandang luar Kali ni aku nak pandang kat dalam Okey bang saya nak tanya apa barang yang ada atas meja ni dia fungsi dia apa? Okey, yang terutama dalam rally lah kita kena ada intercom. So sebab rally ni ada dua orang dalam kereta, driver dengan co-driver. So driver dengan co-driver ni dia akan sentiasa communicate dalam dalam kenderaan lah sebab tanpa co-driver, driver dia takkan boleh bawa kereta secara kompetitif. Mana secara laju lah. Jadi uh, yang kita ada kat sini intercom So ini saya kita bawa uh, ada dua set of intercom lah This one brand stylo Yang sekarang kata orang ni terhangat di pasaran Yang ini uh, brand yang dulu-dulu kala -dulu Spaco uh, Yang ni ada dua lah beza dia Yang ini boleh connect to the communication Macam walkie-talkie ke telefon ke Yang ini dia hanya co-driver dengan driver saja. Yang ini pula headset ni dia digunakan sebagai uh, komp untuk uh, waktu riki. Sebab kereta rally ni dia bising. Uh, ataupun kereta rally ni bila dia dah habis terang, uh, dalam super special stage. Dia ada transport stage, iaitu dia akan lalu atas jalan biasa So dengan keadaan tu biasanya driver ni untuk komunikasi juga Dia akan pakai inilah, dia akan pakai uh, Rikikom So Rikikom ni dia untuk memudahkan dan dia distort Dia takkan dengar lah bunyi engine tu Supaya kata orang tak adalah uh, Seorang cakap ni salah dengar pula kan uh, Seorang kata sebabnya dalam rally ni transport stage dia ada juga face note dia Ikut kanan, ikut kiri, masuk uh, sempang traffic light ni. Tu. Kalau driver tak dengar, terlajak boleh dikenakan penalty juga. Yang ini pula, helmet dia lah. Uh, yang ini kita ada version baru. Uh, mana ini dia agak mahal sikit lah. Dia, dia kurang dalam, kalau carbon ni dalam 6000 lebih. Kalau composite dalam 3000 lebih. So, yang ini dia fix. Dia fix dia punya uh, mic boom. Uh, dia lebih lagi kat orang ni bila kita terbang tu bila kita terentak baik pun tu tak turun so dia konsisten dekat dekat kita punya mulut lah kalau yang lama ni ha, dia mic pun dia macam ni ha, dia boleh bergerak-gerak. Sometimes kalau ada yang brand Peloton dulu, dia mic boom tu dia macam bila kita bawa laju, kita jump, dia jump tu, dia jatuh, dia akan jatuh kat bawah. So dia akan jadi macam beribu suara tu jadi slow lah. Lepas tu, yang dekat rally juga, macam biasalah kita ada desain suit, kita ada balak kelapa, kita ada glue, Dan yang paling penting, yang ini Ini kita panggil, ini paste note oh, Paste note. Uh, note. note ni adalah yang menentukan kata orang ni driver tu laju ke tak laju lah uh, Yang ini adalah kitab dia kata orang ni So yang ini uh, digunakan masa, uh, kom masa competition yang mana co-driver akan cakap semua ni uh, Macam kalau yang tak faham tu dia akan cakap lah Ni start 50 left 5 into right 4 Maknanya uh, start dia 50 jarak 50 tu ada corner ke kiri Dengan da lajak degree yang macam left 5 Left 5 ni dia tak macam L lah dia laju sikit Into ni lepas tu maksudnya ada right 4 Right 4 ni mana ke kanan degree dia 4 sebab kita ada satu, dua, tiga, empat Ikut macam setengah jam tu Nombor tiga tu macam L uh, nak straight tu enam lah Macam tu Okay, yang tu kalau untuk crew pula Dia ada service book Service book, dia ada service book Yang ni kebanyakan service book Kita ada lagi road book sebenarnya Ada dekat kita pun kita tak pahamir kan uh, Yang tu semua penting lah uh, Untuk co-driver, untuk study untuk kata orang ni uh, Buat Sebab rally ni Perlumbaan dia Bukannya kata orang ni Macam dekat track You masuk je track You belasap Rally ni Lepas you flat off Semua tu dah dikira Untuk you You ada target time You ada Apa ni uh, time uh, Jarak Untuk ada perjalanan So Daripada point A Point B Dia akan bagi satu time lah Contohnya Daripada service park You nak bagi KSS Dia bagi katakan jarak Lebih kurang 80km Dia akan bagi you jarak lebih kurang dalam satu jam. Ha, lepas tu kalau ada jarak dalam lima kilometer, dia bagi you jarak uh, lebih kurang sepuluh minit macam tu sebab dia akan kira dalam Riki, dia akan kira lebih kurang dalam jarak you bawa kereta atas jalan tu dalam lingkungan lima puluh hingga lapan puluh kilometer sejam saja. So, dia akan daripada situ, dia akan bagi time kat you. So, supaya you tak speeding dekat atas jalan, you tak bawa laju atas jalan tu. Sebab rally ni dia bukan saja berally dalam super special stage, dalam sawit on the road tu juga dia, dia kira rally juga sebenarnya dia pakai transport sticker oh uh. jadi contohlah kalau tengah nak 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 berjalan atas jalan raya tu Speedy kena saman kena sah kalau kita saman sebab kereta rally dia sebenarnya dia bila dia berada di atas jalan dia mengikut undang-undang jalan raya so kalau dia speedy dia kena saman dia boleh dikenakan penalty kalau kali pertama kalau dia ada satu buku kita panggil a uh, supplement regulation apa a uh, supplement regulation daripada NCR National Competition Regulation dia ada supplement pula. So supplement tu kalau dia kata kat dalam tu kalau you kena saman sekali you kena penalty memang kena lah. Uh, dia bergantung kepada a uh, regulation yang ada. Dia dia tak nak menyebabkan orang ni habis berlumba, dia berlumba pula atas jalan. Uh, dia tanam macam tu. So, rally ni bang biasanya dia punya total kilometer berapa bang? Okay, dia bergantung. Uh, kalau rally sprint tu biasanya total distance dia uh, dalam kurang daripada 200. Dia ada dalam FIA regulation dia, kurang daripada berapa, berapa-berapa uh, you boleh jadi pure rally. Ada sampai kalau rally Johor tu, uh, total kilometer dia boleh jadi dalam 300 kilometer, uh, macam itulah. Termasuk uh, transport stage. Ha, rally tu dia kira daripada start sampai habis tu dia semua uh, kilometer tu dia dikira. Ya, biasanya kalau dalam rally ni kita ada kategori-kategori lah. So kategori-kategori biasanya kalau di Malaysia dulu, kalau Malaysia rally dulu kita pakai kategori P. Macam P9 bawah 1300cc, P10 bawah uh, 1600cc, P11 bawah uh, apa 1800cc dan 2000cc ke atas adalah P12. So sekarang pula dia dah tukar kita pakai M M1, M2, M3, M4 Dan open So M1 tu Kalau tak silap saya Dia bawah sisi 1000cc Tak silap saya M2 1300 bawah M3 1600 bawah, uh, M4, cc bawah M4 2000cc bawah Dan open is open class lah Whichever yang kategori tu uh, Tak ada dalam Kategori yang 4 tadi Maknanya kalau tak ada dalam kategori 4 Dia tu jatuh dalam kategori open So kereta ni yeah apa uh, mengikut sisi lah mengikut sisi dan kena ingat kalau mengikut sisi pun tak semestinya kata kau orang kalau, kalau dia add on uh, import apa uh, turbo charger ataupun super charger dia kena times 1.7 dan kalau ada turbo juga, biasanya regulation dia akan taruh restrictor dalam turbo tu 34mm Supaya horsepower tu tak terlalu tinggi lah ya, Kalau kita uh, ada turbo, kita buat turbo besar, horsepower, of course Boleh jejak seribu, boleh kan? Jadi makna kategori turbo, kategori turbo, kategori ini, kategori ini. Betul. Dia uh, dia kategori turbo, kategori turbo tu tak. Dia kira ikut sisi. Okay. Tapi bila you katakan you 1.3 turbo uh, contohnya you pakai YRB turbo. Dia akan jatuh dalam kategori 1.8 sebab 1300 kali dengan 1.7. Sebab you dah add on turbo, per induction. So, jadi makna kalau 2.0 dia masuk kategori terus uh, M, prime uh, M4 tapi kalau dia sebu dia terus kategori open uh, kalau katakan 2.0 uh, dia mungkin boleh jadi kategori sebab dia calculation dia mesti uh, end up dengan selepas tambah kalau dia tubuh tu dia kena kali sama dengan berapa Ha, uh, kalau 2.0 kali 1.7 tu dah jadi 3,000 lebih sisi kan. Ha, dia, dia jadi macam tu lah. Dia ada calculation dia. sisi uh, terakhir dia tu adalah multiplier kalau dia ada tubuh.